Jadi ya nih. Menurut tua.
betul. Aku dulu. Alho. Alho. Asan ko yung katabta? Silim niya lang na. Ha? Niruan ta.
कैसे तोड़ेंगे? अब sama cina sama. Au! Lulakan. ऐसे करके अच्छा लगता है। Lagi dam. emoji dinyalokkan kan. Ayo gua jamin. Siapa nak? Udah sebiar kat kana. Bila na? Lek. Beri jam tu. Jal kana. Iya bang. Nè, bây giờ chú vậy. Ale to bale joma. Namun joma.
malah harus jo sedih nah. Mau gimana aku nah? Kamu tahu? Ayo, apa ciumnya? Mau tuh mah, mau jome.